RM1 disalurkan kerajaan negeri di bawah program Perlis Pahadoi bagi meningkatkan taraf sosioekonomi 20 penerima dari golongan B40 sekitar Berseri bagi tempoh Januari hingga semalam. Inisiatif Perlis Pahadoi membantu golongan berkenaan meningkatkan tahap sosioekonomi keluarga menerusi pelbagai cabang perniagaan, terutamanya menerusi polisi Perlis Bebas Niaga. Dana bantuan yang disalurkan berupa pelbagai bentuk peralatan yang boleh digunakan untuk memula dan mengembangkan perniagaan. Jumlah nilai barangan yang disalurkan kepada setiap penerima tidak melebihi nilai RM5,000. Menurut Esko Perlis yang juga Adun Berseri Ruzaini Rais, inisiatif menyalurkan bantuan dalam bentuk barangan dilihat sebagai perancangan jangka panjang khususnya buat penerima sumbangan agar ekonomi sentiasa stabil dan pendapatan diperolehi berterusan tanpa mengharapkan bantuan semata-mata. Ni ada juga kita bagi alatan-alatan yang berkaitan dengan untuk buat kuih muih, kan? Kuih muih macam bihun, mi, kan? Kita kata mesin-mesin untuk kita kata untuk mempercepatkan lagi proses untuk pengeluaran produk-produk makanan tersebut. Beliau menyatakannya ketika menyerahkan sumbangan kerajaan negeri berupa peralatan memotong rumput dan menebang pokok kepada seorang penerima di Berseri, dan terdahulu beliau turut menyerahkan sumbangan kerajaan negeri melalui Jabatan Kebajikan Masyarakat kepada dua penerima yang merupakan mangsa ribut 4 Februari lalu.